Assalamualaikum, apa khabar semua? Pagi ni saya nak komen tentang isu yang dibangkitkan kebelakangan ini Di mana telah menyebabkan kebangkitan orang-orang Melayu, Bumi Putra dan Islam Menentang isu yang panas hari ini. Lain dan tidak lain, isu ICRD Sebelum kita bangkit untuk menentang isu ICRD ni Sudah pastilah kita harus tahu apa itu ICRD kerana jangan kita bangkit menentang tanpa kita memahami secara basic apa itu ICRD. ICRD adalah bermaksud International Convention of Elimination of All Forms of Racial ataupun konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan semua bentuk diskriminasi kaum. Ha, berbeza dalam negara kita. Negara kita sejak merdeka hingga hari ini, kita hidup dengan aman dan damai dengan berbilang bangsa, agama dan etnik kaum. Ini hebatnya negara kita. ICRD ini adalah satu gerakan di peringkat dunia untuk menjadikan seluruh negara menjadi sebuah global citizen. Pendirian ratifikasi ICRD ini bermaksud mendapat pengesahan secara rasmi di dalam parlimen untuk menyokong ICRD. Untuk maklumat ini akan membawa Malaysia ke arah negara republik dalam masa jangka masa panjang yang akan datang. Apa akan jadi dengan negara kita yang berpegang kepada konsep raja berperlembagaan? Sejak merdeka dengan hari ini sehingga hari ini, negara kita berpegang kepada konsep raja berperlembagaan. Kerana kita tahu negara kita ini adalah sebuah negara Melayu asalnya. Dan disebabkan negara kita, negara Melayu, disebabkan orang-orang Melayu, orang-orang Wiputera -orang ini mempunyai jiwa dan hati yang besar. Kita telah menerima rakan-rakan kita untuk menjadi warga negara kita. Daripada tanah Melayu bertukar menjadi Federation of Malaya dan hari ini telah menjadi sebuah negara Malaysia. Inilah hebatnya negara kita. Inilah hebatnya kaum-kaum di negara kita. Inilah hebatnya orang-orang Melayu dan Islam dan Wiputera yang berbesar hati, berjiwa besar, membuka ruang dan peluang kepada rakan-rakan kita untuk menjadikan negara kita sebuah negara Malaysia. Untuk maklumat, ini jika uh, berlakunya ICRD ini, ini akan mengganggu perlembagaan negara kita. Pada pandangan saya, ICRD ini adalah Malayan Union 2.0 dalam negara kita. Ha, kita tahu kebangkitan rakyat kita sebelum ini menentang Malayan Union adalah kerana dasar-dasar yang dibangkitkan sebelum ini seperti ICRD. Adakah kita nak lihat sekali lagi kebangkitan orang-orang Melayu, Bumi Putra dan Islam menentang ICRD seperti berlaku ketika kita menentang Malayan Union? Untuk maklumat, ICRD ini didraft pada tahun 1954 dan telah ditandatangani pada 16 Disember 1966. Ia telah ditandatangani oleh 100 lebih negara dan tidak ditangani oleh lebih berpuluh negara. Kita sebelum kita bergerak maju ke hadapan, izinkan saya bercerita tentang apa yang termaktub dalam artikel-artikel uh, ICRD. Artikel utamanya adalah artikel pertama mendefinisikan diskriminasi kaum sebagai melakukan penyingkiran, penyekatan berdasarkan kaum, warna kulit, keturunan bangsa dan etnik menafikan hak-haknya. Ha, ini Uh, yang ditermatuk dalam artikel utama ICRD kedua, mengutuk diskriminasi kaum dan mewajibkan negara-negara untuk menghapuskan sebarang diskriminasi kaum di samping mewajibkan pihak yang menandatangani mempromosikan persefahaman antara semua kaum ha, nanti saya akan ulaskan artikel 3, mengutuk apatik dan pemisahan kaum artikel 4, mewajibkan negara-negara menetapkan ucapan kebencian, jenayah kebencian, aktiviti perkawaman sebagai satu bentuk jenayah. Artikel 5, menjamin hak kesamarataan di bawah undang-undang. Ini yang menjadikan artikel utama dalam ICRD. Untuk saya ulaskan, saya mesti berpandukan kepada perlembagaan negara kita. Tanpa perlembagaan negara kita, sudah pasti negara kita tidak menjadi seperti negara kita hari ini. Perlembagaan negara inilah membuat Malaysia seperti mana maju, aman, damai sehingga hari ini. Untuk maklumat, apabila kita bercerita tentang ICRD ini, sudah pasti kita kena lihat pada perlembagaan negara kita di mana inilah yang menjadi uh, uh, orang cakap uh, pengukuhan negara kita. Uh, untuk negara luar, kita letakkan ke tepi. Saya lebih ingin bercerita tentang perlembagaan negara. Perlembagaan negara kita, pertama kita kena lihat uh, pada perkara tiga. Agama Islam sebagai agama persekutuan. Dan agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai. Ini menunjukkan uh, sifat uh, our four founding fathers yang uh, menciptakan kemerdekaan, memperjuangkan kemerdekaan, membuat Perlembagaan Negara ini memikirkan tentang masa hadapan negara kita. Pertama, Islam sebagai agama persekutuan. Apabila kita berpegang kepada Islam sebagai agama persekutuan, ah ini perkara utama. Islam mendidik kita agar kita tidak mempunyai sifat perkauman dan resis. Islam mengajar kita menghormati kaum-kaum lain selagi mereka tidak mengganggu gugat agama kita. Dalam erti kata ini, Perlembagaan negara telah secara jelas menunjukkan negara kita mempunyai sebuah negara yang menghormati semua kaum dan agama selagi mereka tidak mengganggu gugat Agama Persekutuan Ini perkara tiga Seterusnya adalah aa, perkara 70 Keutamaan Raja-Raja Melayu Jika kita menangani, menanatangani ICRD sudah pastilah Kita akan mengganggu-gugat Institusi Kesultanan dan juga Raja-Raja Melayu Ini adalah aa, Ini akan menyebabkan aa, ketidakpuasan hati Di antara orang-orang Melayu Bui Putra dan juga non-Malay kerana kalau kita lihat sepanjang kita merdeka dan hari ini... ...kita boleh menerima negara kita sebuah negara berperlembagaan. Ha, ini satu uniknya negara kita. Dan kita kena lihat pada Perlembagaan 76... ...tiada rundingan jika mengganggu gugat uh, Islam sebagai agama persekutuan. Ha, kalau kata mereka nak menangan tangani ICRD ini dalam parlimen... ...ia tidak boleh digunapakai kerana... Dalam perlembagaan negara kita di bawah aa, perkara 76 tiada rundingan jika gugat Islam sebagai agama persekutuan. Ah ha, kedua kita lihat aa, tentang aa, perkara 152 bahasa kebangsaan kita sudah pastilah bahasa Melayu. Dan paling utama yang menjadi isu sensasi apabila bercita tentang perlembagaan 153 kepentingan orang-orang Melayu dan wib Jikalau Jika kita menangani ICRD ini sudah pasti ini akan mengagu-gugat perlembagaan 153. Jika ini berlaku, apa akan jadi? Apa lagi? Akan menjadi ketidak, orang cakap, amanan dalam negara kita. Jadi ini perkara yang amat penting untuk kita mempertahankan perlembagaan negara kita. Perkara 161 ataupun perlembagaan 161, bahasa Inggeris dan juga bahasa Ibuda Sabah Sarawak boleh diamalkan. Maknanya kita tidak pernah mendiskriminasikan Kaum-kaum etnik dalam negara kita ha, Begitu hebatnya Perlembagaan negara kita Dan uh, perkara sebelas Kebebasan beragama Dalam negara kita, dalam perlembagaan Negara kita ha, Perlembagaan negara kita uh, Perkara sebelas, kebebasan agama Tetapi Kebebasan agama selagi mereka Tidak mengganggu gugat perkara tiga Iaitu agama Islam Sebagai agama persekutuan Perkara sepuluh Kebebasan bercakap, berhimpun dan berpersatuan. Ini dalam perlembagaan negara kita. Dan juga perkara 12 yang bagi, utam, bagi saya salah satu yang uh, amat penting dalam landscape politik hari ini. Kerana Malaysia dalam sebuah uh, landscape politik progresif, dinamik dan konversatif. Konversatif uh, lah. Konversatif. Uh, cakap orang putih pun tersasul. Sorry. Hak pendidikan hak pendidikan kita menjaga hak pendidikan bukan saja kepada orang-orang Melayu malah kepada yang bukan Melayu juga diberikan hak untuk menerima pendidikan yang terbaik jadi bagi saya kita sebuah negara Malaysia ini acuan negara kita ni acuan yang terbaik setakat ini kerana kita mempunyai pelbagai etnik kaum kenapa mesti kita mengganggu gugat uh, kedamaian dalam negara kita kenapa kita nak mengganggu gugat perpaduan dalam negara kita Adakah kita nak bagi tahu negara kita seperti negara luar? Kerana apa negara luar menandatangani ICRD ini? Contoh, seperti di Amerika, sebuah negara yang begitu lantang menyertakan tentang demokrasi dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat dan kita nilaikan, Amerika sebuah negara yang sebenarnya sebuah negara yang boleh dikatakan banyak mengamalkan diskriminasi kaum di mana sejak mereka merdeka sehingga hari ini masih ada lagi diskriminasi kaum dalam negara mereka mereka diskriminasi kaum uh, orang asal mereka seperti Red Indian uh, dan juga African American orang-orang uh, ASEAN orang-orang Asia di dalam Amerika masih lagi uh, diganggu-gugat oleh kaum uh, kulit putih di dalam Amerika kerana itu pejuang-pejuang uh, hak asasi di Amerika menandatangani ICRD kerana di dalam negara mereka walaupun menyuarakan tentang uh, demokrasi dan sebagainya masih ada diskriminasi kaum dan kalau kita lihat di luar negara terutama di Amerika sekali lagi uh, di negara-negara Eropah dan sebagainya, kita lihat uh, wujudnya Islamophobia di mana kalau kita lihat ada gerakan apabila mereka melihat orang-orang uh, Islam uh, dalam negara mereka ada sehingga uh, to the extent memukul uh, dan uh, orang cakap meludah mengeluarkan kata-kata kesat terhadap uh, Islamofobia dan sebagainya ini tidak berlaku dalam negara kita adakah dalam negara kita orang-orang Melayu bui putra keluar sebagai sebuah uh, bangsa majoriti dalam negara kita keluar di luar sana apabila melihat uh, non bumi ataupun non uh, non uh, uh, melis kita pergi maki mereka pukul mereka tembak mereka tidak tidak ada lagi dalam negara kita perkara yang seperti ini kalau berlaku perkara seperti begini saya sebagai pemimpin muda dalam parti amno akan membantah secara terbuka kerana ini bukan budaya negara kita dan bukan budaya orang-orang Melayu dan Islam. Kita menghormati semua kaum, kita menghormati semua agama selagi mereka tidak menggugugat agama Islam dan kaum kita dalam negara kita. Kita menghormati hak mereka. Kita menghormati hak mereka untuk mempunyai kebebasan menganut apa jua agama. Adakah kita keluar ke bandar kita lihat orang Melayu bila nampak nan bumis... Ha, pergi maki ke, pergi marah ke Pergi tikam ke Melakukan provokasi-provokasi yang Orang cakap uh, tidak baik Dan tidak berlandaskan undang-undang Sudah pasti tidak ada Kalau ada, kita minta pihak bertanggungjawab Ataupun pihak polis dan pihak kerajaan Menangkap dan mengambil tindakan undang-undang Kepada mereka yang melakukan perkara begini Inilah hebatnya negara kita jadi kita sebuah negara yang mempunyai acuan tersendiri Mengapa perlu kita menerima acuan lain Sedangkan acuan negara kita merupakan acuan yang terbaik Untuk populasi kaum dalam negara kita Untuk maklumat apabila kita menolak ICRD ini Bukan mengatakan kita sebuah uh, negara yang resis Kita bukan menyatakan kita sebuah kaum yang resis tetapi kita menyatakan kita mempunyai budaya dan cara negara yang terbaik untuk kita menangani apa saja masalah dalam negara kita. Kerana perlembagaan negara kita telah dibuat dengan begitu baik untuk menjaga hak bukan saja bagi kaum orang-orang Melayu dan Mui termasuk kaum-kaum lain dalam negara kita. Itulah hebatnya perlembagaan negara kita. Jadi, saya mohon kepada rakyat Malaysia di luar sana agar kita memahami tentang isu ICRD dan sama-sama kita bangkit dan bantah ICERD. Kita tolak Malayan Union 2.0. Kita sama-sama bangkit untuk mempertahankan maruah negara kita. Isu ICRD ini bukan isu parti politik tetapi ia adalah isu negara Malaysia dan persepsi tentang negara kita mempunyai perkauman yang begitu besar dan sebagainya ini adalah sebahagian daripada permainan politik kebencian untuk menciptakan uh, keretakan dalam negara kita kalau kita nilai dengan matang sejak merdeka hingga hari ini kita saling hormat menghormati antara satu sama lain dan orang-orang Melayu dan orang-orang Bumi Putra sentiasa berjiwa besar dan juga mempunyai hati yang bersih untuk menerima rakan-rakan dan sahabat-sahabat kita dalam negara Malaysia ini. Jadi, isu ICRD ini wajib kita tentang bukan sahaja orang-orang Melayu dan Melayu Putera tetapi juga kaum-kaum lain juga harus bangkit. Kerana apa? Kalau kita tanda tangan isu ICRD, ia akan menggugat perlembagaan negara. Contoh pendidikan, kalau kita tanda tangan ini, sekolah-sekolah kebangsaan kaum India dan Cina juga harus dihapuskan. Jadi ini bukan satu perkara yang baik kerana Malaysia adalah sebuah negara yang berdiri dengan teguh dengan sendirinya. Itulah uniknya negara Malaysia. Jadi sama-sama kita bangkit untuk kita bantah ICRD. Saya Arman Azhar bin Haji Amonifah, Ketua AMNO bahagian Subang, merangkap ahli majlis tertinggi AMNO secara konsisten dan terbuka membantah dan menentang ICRD dalam negara kita. Ayuh kita bangkit bersama untuk kita bantah ICRD. Kita tolak politik luar kerana kita rakyat Malaysia tahu mentadbir dan menjaga negara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.